Pencapaian bangga Malaysia dalam WCR beri petunjuk usaha reformasi buahkan hasil. PM Anwar umum tubuh jawatan kuasa bersama bagi pastikan kos kesihatan swasta mampu milik. Nik Nazmi kekal pendirian letak jawatan dalam Kabinet Perpaduan. PN Gesa Kerajaan pindah perkara 121 Perlembagaan Persekutuan kepada bentuk asal. MCA nyatakan sokongan terhadap Ketua Pemuda MCA Pahang yang dipanggil polis. Dan Kerajaan Persekutuan didesak batalkan pelaksanaan tiga dasar ekonomi baharu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, pencapaian membanggakan Malaysia dalam laporan penarafan daya saing dunia World Competitiveness Ranking WCR 2025 memberi petunjuk jelas bahawa usaha reformasi kerajaan madani sedang membuahkan hasil. Katanya di laman Facebook, Malaysia mampu melonjak lebih jauh dengan tekad politik, iltizam seluruh jentera kerajaan serta kerjasama erat sektor swasta. Menurut beliau, prestasi memberangsangkan dalam perdagangan, kecekapan pentadbiran dan persekitaran pelaburan menjadi asas kukuh kepada kemajuan ekonomi yang inklusif dan manpan. Katanya, ini pencapaian terbaik sejak lima tahun lalu dan merupakan petunjuk jelas bahawa usaha reformasi kerajaan madani sedang membuahkan hasil. Sebelum ini, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, MITI, Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz menjelaskan bahawa kedudukan tahun ini merupakan pencapaian terbaik negara sejak 2020. Tambah beliau ia mencerminkan momentum pengukuhan ekonomi Malaysia serta usaha pembaruan berterusan yang mengukuhkan hala tujuh negara untuk berada dalam kelompok 12 ekonomi paling berdaya saing menjelang 2033. Sementara itu, Datuk Seri Anwar mengumumkan penubuhan sebuah jawatan kuasa bersama bagi memastikan kos kesihatan swasta yang berkualiti adalah mampu milik. Beliau berkata jawatan kuasa tersebut membabitkan Kementerian Keuangan Malaysia MOF dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Beliau berkata penjagaan kesihatan swasta tidak mampu diakses oleh sebahagian besar rakyat Malaysia akibat inflasi kos perubatan yang tinggi. Menurut Datuk Seri Anwar, jawatan kuasa tersebut bukan sekadar melaksanakan pelarasan kecil namun ke arah sistem penjagaan kesihatan swasta yang mengutamakan hasil, ketelusan dan keadilan. Datuk Seri Anwar turut mengesahkan satu mesyuarat akan dijalankan esok oleh KKM, MOF dan Bank Negara Malaysia BNM untuk membincangkan isu itu dengan lebih mendalam. Memang saya ada pilihan untuk kekal, tapi pilihan saya adalah untuk letak jawatan. Itu yang ditegaskan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Nik Nazmi Nik Ahmad yang kekal dengan pendirian untuk meletak jawatan dalam Kabinet meskipun kerajaan masih memberi ruang kepada dirinya untuk menyambung tugas. Katanya di laman Facebook, keputusan yang dibuat berdasarkan pertimbangan lebih besar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Isnin ketika menjawab mengenai status Nik Nazmi dalam Kabinet memaklumkan tempoh cuti bekas naib Presiden PKR itu akan tamat dalam minggu ini. Bagaimanapun, beliau menjelaskan tiada keputusan muktamad dibuat setakat ini dan kerajaan masih memberi ruang kepada Nik Nazmi untuk menyambung tugasnya. Dalam pada itu, Nick Nazmi menerusi hantaran sama turut memetik kata-kata Jurgen Klopp ketika mengumumkan pengunduran sebagai pengurus Liverpool bagi menggambarkan situasi yang sedang dihadapi beliau. Ketua WI Nasional PN, Takyuddin Hassan menggesa kerajaan untuk meminda perkara 121 Perlembagaan Persekutuan kepada bentuk asalnya yang akan mengembalikan kedudukannya sebagai cabang yang setara dalam pemerintahan. Malah, PN turut menyarankan penubuhan jawatan kuasa pilihan khas Parlimen Dwi Partisan untuk memantau proses pelantikan bagi menjamin accountability tanpa mengganggu kebebasan kehakiman. Sebelum 1988, Perkara 121 meletakkan kuasa kehakiman Persekutuan di Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rendah lain. Walau bagaimanapun pindaan yang dibuat kemudiannya menghapuskan peletak hakan kuasa kehakiman secara eksplisit di Mahkamah Tinggi sebaliknya menyatakan bahawa Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rendah mempunyai apa-apa bidang kuasa dan kuasa yang diberikan oleh atau di bawah undang-undang persekutuan. Pindaan itu dibuat semasa Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada Januari lalu, Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat berkata, walaupun Malaysia telah membuat penambahbaikan yang ketara untuk memulihkan integriti badan kehakiman selama ini, Perdana Menteri masih mempunyai terlalu banyak kuasa dalam pelantikan hakim. MCA menyatakan sokongan tidak berbelah bahagi kepada Ketua Pemuda MCA Pahang, Wong Siu Mun yang dipanggil polis susulan kritikan beliau terhadap arahan kerajaan kepada syarikat telekomunikasi untuk menyerahkan data pengguna. Presidennya Wee Ka Siong berkata, pemimpin muda itu akan mendapat sokongan penuh daripada parti dan bersedia memberi bantuan guaman jika diperlukan. Katanya di laman Facebook, beliau memberi jaminan mendapat sokongan penuh daripada parti dan akan menyediakan segala bantuan guaman yang diperlukan. Tambah kasiung keberanian dan ketegasan Siu Mun dalam menyuarakan kebenaran serta membela rakyat amat mengagumkan. Rakyat berhak tahu mengapa Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM telah mengarahkan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM untuk meminta syarikat telekomunikasi menyerahkan data tersebut. Isu penyerahan data pengguna turut mencetuskan pelbagai reaksi selepas media melaporkan data telefon bimbit yang diperoleh daripada syarikat telekomunikasi diperuntukkan bagi kegunaan DOSM untuk tujuan penghasilan statistik rasmi negara. Ia turut menimbulkan kebimbangan mengenai keselamatan dan privasi data rakyat. Kerajaan Persekutuan digesa agar membatalkan pelaksanaan tiga dasar ekonomi baharu yang didakwa membebankan rakyat dan peniaga iaitu peluasan cukai jualan dan perkhidmatan SST, pelaksanaan subsidi bersasar petrol RON95 dan kenaikan tarif asas elektrik. Menurut Ketua Penerangan PAS Pahang, Airi Roshairi Roslan, Ketiga-tiga dasar yang dijadual berkuat kuasa serentak pada separuh kedua tahun ini dilihat hanya menambahkan tekanan kepada rakyat demi menutup kelemahan pengurusan ekonomi kerajaan. Dasar itu menjadi bukti bahawa kerajaan hanya memerah keringat rakyat untuk menutup ketidakcekapan dalam mengurus ekonomi negara. Rakyat Pahang masih merasai keperitan akibat kenaikan kadar SST daripada 6 kepada 8% serta kenaikan harga diesel sebanyak 56% yang dilaksanakan pada tahun 2024. Ini katanya, peluasan skop SSE melibatkan pertambahan senarai barangan bercukai daripada 62 muka surat kepada 222 muka surat. Ia jelas menunjukkan bahawa kerajaan Madani tidak berperi kemanusiaan. Katanya, PAS Pahang amat kecewa dengan ketidakstabilan polisi kerajaan yang mencerminkan ketiadaan kerangka percukaian yang holistik dan jelas. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.